Bismillah, Alhamdulillah Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Alhamdulillah, ini adalah siri yang keempat Selepas uh, tiga siri yang pertama, kita masuk sikit-sikit Bincang tentang isi kandungan kitab Al-Imam al Ghazali, al Rahmatullahi al alaihi bertajuk Ayyuhal Walad Ia inal, Wahai Anakku uh, Kesimpungan daripada itu, kita sekarang insyaAllah nak mulakan dengan kitab yang kedua dalam program adab yang ini Ayuhal Walad dan Bidayatul Hidayah kitab kedua ini namanya Bidayatul Hidayah yang bererti permulaan jalan hidayah saya sebenarnya uh, menyiapkan slide ini pada bermula petang tadilah hari Jumaat dan selepas lama bertangguh saya rasa munasabah uh, kenalah dengan hari ini hari Jumaat apabila niat saya untuk Uh, menyampaikan dulu apa sedikit sebanyak kandungan dalam mukaddimah atau pendahuluan introduction di dalam kitab bidayatul hidayah kerana dua perkara. Pertama, dalam mukaddimah itu ada disebut tentang uh, satu ayat dalam surah al-kahfi yang uh, lazim atau sinonim dengan surah yang dibaca pada hari Jumaat, yakni hari ini. Ha, cuma sekarang rakaman ni dah malam dah ni dah masuk malam Sabtu. Yang kedua di dalam itu juga uh, ada ayat al-Quran ataupun uh, hadis tentang peristiwa Isra Nabi dan 27 Rejab uh, dah pun berlalu baru-baru uh, ni sehari atau dua hari yang lepas maka seolah-olah memberikan saya satu hint satu macam uh, petanda bahawa mungkin tak perlu bertangguh lagi. Uh, munasabah dengan hari Jumaat kita nak sikit ambil hikmah daripada pengajaran daripada surah al-Kahfi dan juga satu hadis tentang Uh, peristiwa Isra wal miraj sebagaimana disebut dalam muqaddimah al-Imam Al Ghazali yakni muqaddimah kitab Bidayatul Hidayah. So dalam insya-Allah perkongsian yang ringkas ini saya akan uh, fokuskan kepada tiga perkara. Iaitu lah dipanggil uh, buah ilmu, okey. Uh, yang kedua dalil agama, yang ketiga ujian kemasukan. Nah, saya akan terangkanlah apa maksud setiap satu ini. Yang pertama tentang buah ilmu, yakni di sini saya nak baca sedikit daripada mukadimah Imam Ghazali ni Apabila Imam Ghazali awal-awal lagi Di permulaan, di bahagian mukadimah Sudah pun menjentik hati kita Awal-awal lagi Supaya kita menilik, menilai apa niat kita menuntut ilmu ha, Menuntut ilmu ni untuk apa? Jadi saya baca je lah petikan daripada Imam Ghazali Kata Imam Ghazali rahmatullahi alaihi selepas memuji Allah Taala selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Imam Ghazali ini terjemahan dia ketahuilah wahai saudaraku yang sangat berminat dan mempunyai perhatian yang besar dalam mencari ilmu jadi kalau kita memang minat nak cari ilmu kan ha, Ini ni kena dengar betul-betul yang telah menunjukkan cita-cita yang tinggi dan rasa yang sangat dahaga terhadap ilmu pengetahuan kata Imam Ghazali seandainya engkau berniat dengan mencari ilmu ini untuk tiga kata Imam Ghazali kalau kita cari ilmu kita niat kita minat cari ilmu ni untuk tiga benda atau tiga perkara yang ni cari ilmu ini yang pertama untuk berlomba-lomba dan mendapatkan kemegahan dan terkemuka di kalangan kawan-kawan nak cari populariti nak masyhur yang pertama dan untuk menarik perhatian orang banyak terhadap dirimu nak bagi orang give their attention to us nak tarik perhatianlah dan menghimpunkan akan kekayaan dunia. Maknanya belajar ilmu ni untuk dapatkan kekayaan dunia atau uh, habuan dunia. Kata Imam Ghazali, apa akan berlaku? Maka sebenarnya engkau telah berusaha menghancurkan agamamu dan membinasakan dirimu sendiri dan menjual akhiratmu untuk mendapatkan harta dunia. Kalau kita perhatikan betul-betul Imam Ghazali tak kata hanya memusnahkan diri, tetapi juga menghancurkan agamamu. Maka dia satu benda yang sangat beratlah walia tu Ha, awal-awal e, Imam Ghazali ingatkan kita tentang ini. Dalam masa yang sama Imam Ghazali sebut selepas itu dan jikalau niatmu di dalam mencari ilmu itu. Ini yang betul lah. Untuk mencari keredaan Allah Ta'ala dan mencari hidayah. Ha, perhatikan perkataan hidayah tu tajuk kitab ni. Hidayah tu hidayah. Kalau kita belajar ilmu ni bukan untuk masyur. Bukan untuk orang bagi perhatian kat kita. Bukan untuk kekayaan dunia. Tetapi untuk keredaan terhadap Allah dan untuk mencari hidayah kata Imam Ghazali. Bukan semata-mata untuk pandai bercakap. Walaikumsalam. Maka hendaklah kalau niat kita begitu nak rasa Allah nak cari hidayah bukan semata-mata sebab nak pandai bercakap. Maka hendaklah engkau bergembira kata Imam Ghazali. Kalau itu niat kita yang betul itu. Kenapa kena bergembira kata Imam Ghazali kerana para malaikat telah mengembangkan sayapnya apabila engkau berjalan. Red carpet kan? Dan ikan yang ada di laut Semuanya memintakan ampun bagimu apabila engkau berjalan. Ya Allah, berapa banyak ikan di dalam lautan. Kemudian yang boleh saya sebut buah ilmu itu, frasa itu ada di bahagian ini kata Imam Ghazali, bila kita tahu niat kita yang betul tu, tetapi sebelum itu hendaklah engkau ketahui bahawa hidayah itu adalah buah dari ilmu. Ha, so, tu kita kena cari ilmu. Kalau kita nak hidayah, kena cari ilmu. Sebab ilmu itulah yang membuahkan sesuatu yang dinamakan hidayah. Ha, mencari ilmu dengan niat yang betul. Akhirnya dapatlah hidayah. Sebab hidayah itu buah. Hasil daripada ilmu. Dan bahagian terakhir ini, untuk bahagian pertama buah ilmu ini, bagi saya sangat menarik. Kata Imam Ghazali, ketahuilah bahawa hidayah itu adalah buah dari ilmu. Dan, cuba perhatikan. Hidayah itu ada bidayah. Bidayah. Bada'a ya bada'u maknanya permulaan. Ha, hidayah ni dia ada permulaan dan ada pula Nihayah Ha yang ni kesudahan. Memang saya lagi. Dan ada zahir, yang ni zahir hidayah dan ada pula batin. Dia kata macam tu. Dan engkau tidak akan sampai kepada nihayatul hidayah dan engkau tidak akan menyelami batin hidayah kecuali setelah engkau selesai dari menyempurnakan segala urusan yang berkenaan dengan zahir hidayah itu. Maksud Imam Ghazali kat sini dan saya nak kita perhatikan betul-betul Ini adalah uh, macam bagi saya kesimpulan lah Daripada keseluruhan kitab ni Hidayah dia ada permulaan dia Bidayatul Hidayah Dan dia ada kesudahan dia Nihayatul Hidayah Hidayah juga dia ada bahagian zahir dia Dan dia ada bahagian batin dia Maka kata Imam Ghazali Kalau kita nak sampai kepada kesudahan Hidayah Atau kita nak menyelami batin Bahagian dalam Hidayah maka tak boleh tidak la buddha kita kena melalui bidayatul hidayah nama kitab ni permulaan ada permulaan dia ada prerequisite dia permulaan dan yang kedua kena melalui zahir hidayah maka yang dikatakan permulaan hidayah yang dikatakan zahir hidayah itulah yang dicurahkan oleh Imam Ghazali dalam kitab ni apa dia bila kita teliti awal-awal buka buku ni kan selain tengok mukadimah kita boleh tengok dia punya table of content dia punya fihris kan, dia punya uh, kandungan dia Ada tiga Imam Razali menyebut tentang adab-adab melakukan ketaatan Macam mana nak taat dekat Allah Daripada bangun tidur sampai kita uh, Sorry, daripada kita tidur Kemudian uh, esoknya bangun tidur Kemudian sehari-hari kehidupan rutin kita lah Sampai kita tidur balik Dan adab-adab lain Dalam melakukan ketaatan Bahagian pertama Bahagian kedua Macam mana nak meninggalkan maksiat Maksiat pula ada dua Ada yang zahir, ada yang batin dan yang ketiga Imam Ghazali bagi sedikit, bukan sedikit, banyak adab-adab antara kita dengan pencipta, yang ni khaliq, Allah Jalla Jalaluh dan adab kita dengan makhluk, manusia dan lain-lain lah. Maka lengkap Imam Ghazali sebut uh, apa satu macam mana nak lakukan ketaatan, kedua macam mana nak tinggalkan maksiat, yang ketiga adab kita dengan Allah dan adab kita dengan makhluk. Keseluruhan itu adalah apa yang Imam Ghazali katakan sebagai itulah permulaan hidayah. Uh, hidayah. Yang itulah zahir hidayah dan hanya dengan melakukan yang itu yang tiga tadi tu taat jauhi maksiat dengan adab dengan makhluk dan juga Tuhan atau Tuhan dengan makhluk barulah nanti kita sampai kepada penghujung atau kesudahan hidayah dan juga batin hidayah itu yang pertama. Yang kedua dalil agama. Ini yang saya sebut tadi uh, munasabah dengan hari ini Imam Ghazali ada memetik satu ayat di dalam surah Al-Kahfi ayat 103 hingga 104. A'udzubillahi minash shaitonir rajim. Kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladheena dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sunaqallahu azim. Ya rab, majalah ni nak kata kat sini, terkadang kita dalam hidup ni kita hanya kerana kekurangan kita kita fokus kepada dalil agama yang yang sikit lah, yang sikit ha, Sebab tu ada keperluan kepada guru Sebab guru ni dia dah melalui Pembelajaran agama tu dengan lebih menyeluruh dan tersusun Kalau kita baru nak berjinak-jinak Sebab tu kita perlukan guru Sebab nanti kalau kita jumpa satu dalil Padahal dia tak lengkap Dia tak bagi gambaran yang menyeluruh Bahkan yang saya nampak dalam ni Imam Ghazali sebut Kadang-kadang kita sibuk Ataupun kita dengar banyaknya dalam hadis Nabi ataupun dalam Al-Quran bahkan tentang kelebihan ilmu, kelebihan ulama. Jadi kita pun jadi, jadi galak, jadi motivated, jadi nak belajar ilmu, nak kalau boleh jadi ulama, penuntut ilmu dan sebagainya lah. Tetapi yang Imam Ghazali nak pesan kita kat sini, kita telah sebenarnya kadang-kadang terlupa, terpedaya dengan syaitan bahawa ada lagi dalil agama yang lain. Apa dia? Selain tentang kelebihan ilmu, ulama dan sebagainya, ada juga amaran-amaran uh, tentang orang yang menuntut ilmu ini. Ha, dan surah Al-Kahfi yang saya baca tadi, terjemahan dia adalah katakanlah wahai Muhammad, qul kan, hal nunabbiukum bil akhsarin a'mala? Maukah kamu aku khabarkan dengan orang yang sebenarnya mendapat kerugian di dalam usaha mereka? Al-Quran ni nak tak tahu tentang orang yang dalam usaha mereka tu sebenarnya usaha dia tu merugikan. Apa dia? Iaitu orang yang telah menyenyakan perbuatan mereka dalam kehidupan dunia ini sedangkan mereka menyangka telah berbuat baik. Dan kita lain dia buat sesuatu, dia ingat benda tu baik. Rupanya benda tu benda yang tak baik. Benda yang sia-sia. Ada di dalam surah Al-Kahfi. Wal iyad Kan? Yang ni kita minta jauh lah kalau setengah orang dibuat jahat. Kadang, kadang dia tahu pun dibuat jahat. Dan Alhamdulillah insya Allah kalau dia tahu yang dibuat jahat, dia akan bertaubat. Tetapi yang bahaya adalah contohnya bila kita buat sesuatu, kita ingatkan baik. Rupanya dia tak baik atau dia sia-sia yang tu Dan inilah orang yang mengalami kerugian menurut ayat dalam surah Al-Kahfi dan banyak bahagian yang lain. Itu surah Al-Kahfi dan juga disebut di dalam satu hadis riwayah Ibnu Hibban dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, saya baca sikit dia kata terjemahan inilah aku melalui pada malam aku diisrakkan dengan kaum yang dipotong lidah mereka dengan gunting dari api neraka wan dipotong lidah dengan gunting dari api neraka. Maka aku bertanya, yakni Nabi SAW menyebut, siapakah kamu ini? mereka tadi waliyazbillah yang yang kena potong lidahnya tu dan gunting daripada neraka dijawab kami adalah orang yang suka menyuruh orang lain berbuat kebaikan tetapi kami tidak melakukannya kami juga melarang orang lain meninggalkan kejahatan tetapi kami mengerjakannya bahasa mudah kita tak serupa cakap tak serupa bikinlah poin saya di sini adalah bila kita sebut bahagian kedua ni lah kan dalil agama bila kita nilai secara menyeluruh Imam Al Ghazali pesan jangan tengok perkara yang just menggalakkan kita untuk mencari ilmu je tetapi tengok juga ancaman Allah kepada orang yang sekadar dicari ilmu tu dia nak tunjuk dia pandai tapi dia tak amal pun disuruh orang tak dia tak taat, taat disuruh orang tengok maksiat dia pula buat maksiat Cukuplah maknanya dua tadi ayat suratul Al-Kahfi -ah dan juga hadis tadi tentang Nabi diisrakan tentang orang yang kena Cakap tak sebuah bikin tu kan, potong lidahnya menggunakan gunting daripada neraka Menjadi satu peringatan buat kita Bahawa, bagi saya lah maknanya Dan bukan pendapat saya pun, Melamat menyebut dalam belajar agama ni Salah satunya kena ada uh, guru Sebab guru dia, dia lebih tahu dalil agama secara menyeluruh Dan sebelum saya pergi dekat bahagian terakhir Saya ingat nak ambil kesempatan ini uh, Dengan peristiwa Isra' Wal Mi'raj Yang baru sahaja ber, uh, yang ni 27 lah Dua hari lepas Uh, bahawa dalam peristiwa ini ada orang yang telah terjebak ke dalam salah faham agama dan lebih teruk lagi salah faham tu salah faham akidah. Apa dia? Dia ingat peristiwa Isra Mi'raj ni adalah bukti bahawa, bahawa Tuhan kita Allah Jalla Jalaluh berada atau bertempat di langit wal iazbillah itu akidah yang batil yang salah. Uh, dan perbincangannya panjang. Cuma saya nak sebut secara sepintas lalu akidah atau keyakinan bahawa Tuhan ada tempat atau duduk bertempat di langit salah dari segi nas agama al-Quran hadis dan sebagainya salah dari segi akal yang waras salah juga dari segi bahasa dan pelbagai sudut lain memang salah dan ini bukan pendapat saya ini ulama yang sebutkan dan ini adalah pendapat yang kuat ada pun kalau contoh eh, dia katakan tapi Nabi Muhammad SAW berbicara dengan Allah menerima wahyu tentang kefarduan solat ketika Nabi naik Mi'raj kan naik ke langit ke Sidratul Muntaha kan Bukankah bermakna uh, Nabi berjumpa Allah maka Allah ada dekat langit Dia kata macam tu kan Ini menimbulkan satu keraguan lah diri kita seolah-olah nak kata Tuhan itu ada di langit Ini salah kerana okay, kita kena faham sikit satu Ayat-ayat di dalam Al-Quran ataupun hadis tidak boleh difahami secara zahir. Tidak boleh difahami secara zahir kerana ada penerangannya oleh para ulama. Sebab tu bahaya belajar sendiri, tengok terjemahan pertama. Yang kedua dikatakan begini, kalau kita solat menghadap Kaabah. Adakah bermakna Allah ada dalam Kaabah? Ataupun kalau kita kata kita solat daripada solat kat rumah contoh, baik kita solat di masjid. Adakah kerana Allah ada dalam masjid? Tidak kan? Maka ulama sebut bahawa ini kita kena faham betul-betul Nabi Muhammad diangkat ke langit dalam Mi'raj untuk meninggikan kedudukan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad yang secara umum kita tahu langit itu lebih tinggi. kan? Tinggi ini menunjukkan kemuliaan. Nabi Muhammad yang ditinggikan darjatnya melalui peristiwa Isra' wal Mi'raj. Satu mukjizat yang agung kepada Nabi SAW. Tetapi bukan bererti Allah ada di langit. Sama juga orang kata, kalau kita berdoa bukan kita angkat tangan ke langit dia itu kata ulama adalah kiblat doa. Kita mengangkat tangan ke langit kerana langit tempatnya Turunkan rezeki dan sebagainya disimpan banyaklah teluh mahfuz, malaikat pun penghuni langit dan sebagainya dianggap mulia. Sebab itu kita mengangkat tangan ke langit bukan kerana Allah di langit tetapi kerana kiblat arah kita berdoa tu ke langit. Sama juga bila kita solat tadi. Kita solat Allah Masallallahi menghadap Kaabah ke bukan kerana Allah di Kaabah. Bukan. Minta maaf sebab itu saya kata perbincangan agak panjang Dan sebenarnya banyak lagi perkara lain Mungkin saya boleh sebut dua lagi perkara Iaitu yang pertama Ada hadis yang menyatakan Dan kita pun saya fikir pernah dengar tentang perkara ini Dikatakan bahawa seorang hamba itu Paling dekat dengan Allah Ta'ala Ketika dia dalam posisi Dia dalam solatnya dalam sujud Cuba fikir posisi kita dalam solat Antara berdiri dengan kita sujud mana lagi tinggi kalau katakanlah hujah yang mengatakan Tuhan itu di langit Bukankah kita kita, kita kita berdiri kita lebih dekat dengan langit Sujud kita dekat dengan lantai kan Dengan lantai itulah Kepala kita ke bawah Maka kenapa dikatakan uh, seorang hamba itu Dan ini adalah hadis Bahawa kita paling dekat dengan Allah Ta'ala Seorang hamba itu ketika dalam posisi sujud ha. Dan banyak ayat-ayat Al-Quran contohnya Yang menyatakan bahawa uh, Kalau kita terjemahlah uh, Apa ini Allah bersama kamu di mana sahaja kamu berada. Allah lebih dekat dengan seorang hamba lebih dekat daripada dipunya urat atau sal, apa ni urat leher dia. Dan uh, ada disebut tentang seolah-olah menggambarkan Allah itu di langit dan di bumi. Jadi jadi bercanggah. Kat mana sebenarnya Allah ni dan dalam konteks ini? Maka ini kata ulama menunjukkan bahawa tidak boleh kita menetapkan bahawa Allah itu duduk di atas langit. Itu memang salah. Ha, habis tu apa yang betulnya? Ada satu kaedah atau satu pernyataan menyatakan Allahu mawjudun bila makan. Allah wujud tanpa tempat. Tempat ni adalah makhluk. Masa pun makhluk. Allah yang mencipta makhluk, Allah tidak memerlukan makhluk. Yang ini Allah tak perlukan masa, Allah tak perlukan tempat, bahkan tempat dan masa perlukan Allah. Sebab Allah pencipta, masa dan tempat adalah ciptaan Allah. Jika kita faham begitu, maka insya Allah sahih, sejahtera, selamat akidah kita bahkan memberikan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Dan poin saya di sini adalah sebenarnya juga mudah-mudahan kita faham apa yang saya maksudkan. Ini juga berkait dengan dalil agama. Tak boleh diambil sekerat-sekerat dan tak boleh belajar sendiri. Rujuklah para ulama supaya dan belajarlah ala ilmu bit ta'allum. Kalau tak belajar kita tak tahu. Orang Terengganu kata Abi Punah Ranoh. Kalau kita tak belajar. Akhir sekali Afwan saya ambil masa yang lama. Ujian kemasukan. Saya rasa ini satu benda yang sangat Uh, memberi ketukan kepada hati sebab apabila Imam Ghazali di dalam mukadimahnya memberikan nasihat beliau sebagaimana dalam kitab Ayuhal Walad bila menyebut dalam muka surat 2 contohnya saya sebut saya baca dekat sini maka di dalam kitab ini saya akan sebutkan bidayatul hidayah kata Imam Ghazali yang tiga tadi adalah macam mana nak taat macam mana nak elak maksiat dan adab dengan Allah dan makhluk itu yang disebutkan kata Imam Ghazali supaya Imam Ghazali buat macam tu dicurahkan perkara tiga perkara tadi supaya engkau cuba mengamalkannya pada dirimu dan supaya dapat menguji hatimu ha, supaya bila kita kita nak test ialah kalau kita nak masuk satu-satu program kan contohnya saya buat ni untuk program IPS di UPTM untuk SCCA nak tahu kita layak ke tak buat program SCCA adalah prerequisite-nya jadi kata Imam Ghazali nak tahu kita ni uh, maknanya di jalan yang betul ke tak kan maka bila kita dah habis baca buku ni cuba tengok kata Imam Sadi saya baca kat sini jikalau engkau mendapati hatimu tidak memberi perhatian kepadanya kandungan isi kandungan kita ni lah kita nafsu kita hati kita tak beri perhatian kepadanya dan nafsumu suka berlambat-lambat dalam melaksanakan perintahnya maka ketahuilah bahawa kecenderunganmu dalam menuntut ilmu itu sebenarnya hanya tunduk kepada perintah syaitan yang terkutuk wal iaz dengan kata lain Imam Ghazali nak bagi tahu dekat kita tadi kan ada dua niat yang salah kan satu niat yang salah menuntut ilmu satu niat yang betul macam mana nak tahu kan eh, niat kita ni betul ataupun tak baca kitab ni kemudian tengok kita nak beramal ke ataupun kita macam susah nak beramal maknanya ada something wrong walaupun kita minat dengan ilmu tapi kita tak beramal dengan isi kandungan kitab ni wallahi maka ada something wrong so dia jadi satu uh, uh, alat untuk kita check lah untuk kita uji ujian kemasukan itu ujian untuk memeriksa keadaan hati kita dan insya-Allah pada sesi yang akan datang dalam mukadimah juga di bahagian akhir Muhammad Ali ada sebut tentang tiga kelompok manusia yang mencari ilmu dan saya rasa itu sangat penting kita akan huraikan dengan lebih lanjut sebelum kita masuk ke dalam bab-bab melakukan ketaatan afwan saya minta maaf jika ada apa-apa kekurangan kekeliruan minta minta tidak ada wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh